Sayang, sorry. Kenapa abang lambat? Abang tak sengaja jalan jam. Sorry, ampun. Cepatlah abang, dah pukul berapa dah ni? Oh, iyalah. Tapi abang nak naik atas sekejap mandi boleh? Alamak, cepatlah. Nanti tengok semua ni dah serabut dah. Eh, sayang, kenapa ni? Kenapa muka macam ni? Kan Nana dah kata, Nana memang tak boleh handle ni seorang-seorang. Yelah, tapi yang masak tangan, bukannya muka. Ni muka ni hitam, kenapa? Abang naik atas kejap, eh? Allah ya Tuhanku. Sedapnya lah sup Nana masak ni, kan? Abang, ni bukan sup lah. Ni tom yum. Ya? Tom yum ke ni? Kenapa nampak macam sup? Oh! Romantik pula rasa. Gatai! Mak rindunya suara. Dapat sepatah. Walaupun gatal. Gatal pun gatal. Gatal ngelenyok ngonyam. Mak dapat bonus. Bagi bonus. Gatal ngelenyok ngonyam. Wih, lebih dua. Gatal ngelenyok ngonyam. Jongkit.